بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمد ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas izinnya dapat bersama-sama kita menunaikan solat fardu maghrib secara berjemaah dan sentiasa sentiasa kita berpesan dan kita mendoakan agar Allah Subhanahu wa taala menetapkan hati kita atas agama Allah Subhanahu wa taala. Dengan sentiasa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya muqallibal qulub thabit qalbi ala dini Wahai Tuhan yang membolak balikkan hati, tetapkan hatiku atas agamamu. Dan sentiasa kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti dalam surah Ali Imran, surah ketiga, ayat ke-8. Rabbana la tuzir qulubana ba'da idh hadaytana wahab lana min ladunka rahmah Inna ka antal wahab rabbana wahai Tuhan kami. La tuzir kulubana. Jangan kau pesongkan hati kami ba'da idh hadaitana. Setelah kau memberi hidayah kepada kami. Kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar terus menetapkan hati kita atas dan istiqamah atas agama Allah subhanahu wa ta'ala. Karena Nabi SAW apabila turun ayat supaya istiqamah. Fastaqim kama umirta wa mantaba ma'aka turun ayat ini dalam surah Hud tak silap saya surah Hud Allah Subhanahu Wa Taala sebut fastaqim kama umirta konsisten wahai Muhammad seperti mana yang kamu disuruh istiqamah wahai Muhammad seperti mana yang kamu telah disuruh wa man ma'aka dan bersama dengan orang-orang yang bertaubat bersama dengan kamu konsisten istiqamah atas agama Allah dalam hadis dalam satu hadis ada perselisihan ulama daripada hadis ini Ulah apa had Nabi kata apa sini dan wa akhwatuha. Bila turun ayat ini rambut Nabi beruban. Kerana perintah istiqamah ini menyebabkan rambut Nabi beruban. Kerana istiqamah ini bukanlah satu jalan yang senang tuan-tuan haji, puan-puan hajah. Ada satu pengorbanan. Inilah jihad kita. Jihad menentang hawa nafsu. Inilah perjuangan kita. Selagi mana kita hidup, selagi itulah perjuangan kita akan sentiasa ada sampailah kita tutup mata. Di situlah berakhirnya perjalanan kita atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa khabar tuan-tuan Haji? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Puan-puan Hajah sihat? Hmm, lama kita tak berjumpa. Lah. Baik. Mudah-mudahan tuan-tuan Haji, puan-puan Hajah kita sentiasa walaupun tak berjumpa tapi ada dalam doa. Lah muslimin awal muslimat termasuklah kita kata ulama muslimin muslimat mukminin awal mukminat ini hanya termasuk kepada mereka yang melaksanakan solat ha, jadi jiran sebelah kalau tak pergi masjid dia tak dapatlah ha, apa ni elokit doa ini dia tak dapatlah peruntukan doa ini kerana hanya mereka yang melaksanakan melaksanakan solat untuk yang lelaki di apa ni dikuatkan dengan kita perlu melaksanakan solat fardu secara berjemaah untuk yang lelaki terutamanya baik Tuan-tuan Haji, puan-puan Najah. -puan InsyaAllah baik. Tadi dalam apa? Dalam perjalanan on the way datang tadi kan. Nampaklah satu apa? Satu banner. Nampak sangat bohong sangat banner gambar kat situ kan. Saya tengok banner kat situ. Ya Allah, sucinya muka manusia tu. Kan? Sekali tengok depan tak adalah sesuci lebaran tu pun. Kan? Baik mudah-mudahan tak ramailah tertipu dengan gambar tu tu Haji kan. Kalau yang tak faham tak apalah. Kalau yang faham tu dia faham lah apa yang saya cuba masukkan. Baik. Baik tuan-tuan Haji. Tak apa kalau tak faham tak apa nanti pusing balik tawaf sekali lagi bangunan kedai ni dia akan nampak lah gambar satu makhluk yang Allah SWT ciptakan. Menjadi manusia berpakai baju warna biru dia pakai. Baik. Cuma ada sedikit penipuan dekat situ. Horor ada dekat situ. Eh? Baik. <laughs> Bismillah. Baik tuan-tuan Haji. Melawang saja. Eh. Jadi tuan-tuan Haji, puan-puan Haji insyaAllah kita dah saya dah berkongsi dengan tuan-tuan Haji. Kita dah syarah kitab Uh, Imam Az-Zahabi okey kitab Al-Kaba'ir kitab berkaitan tentang dosa-dosa besar jadi hari ni sedikit kita akan buat pengulangan sedikit berkaitan tentang bab yang pertama yang Imam Az-Zahabi letakkan adalah berkaitan dengan bab syirik kan Imam Az-Zahabi letak dengan bab syirik tuan-tuan haji kita akan membahaskan kitab ni dosa-dosa besar kalau kita dengar pun menakutkan tak tuan-tuan dia agak menakutkan dosa-dosa besar besar itu daripada segi sudut apa Kan? Kita panggil dosa besar, dosa kecil. Dekat mana kita tahu besar, dekat mana kita tahu kecil, Tuan, -tuan Haji. Bukan diukur melalui berat dia. Bukan diukur melalui jisim dia. Kuat, besar ataupun kecil. Tetapi akibat dia. Itulah yang dimasukkan besar ataupun ataupun kecil. Kan? Sebab itulah kata Huzaifah Ibnul Yaman. Seorang sahabat Nabi SAW. Huzaifah kata, Kana, kana nasa yas'aluna Rasulullah an anishari. Imam Al-Bukhari menyebut dalam kitab je. Dia kata manusia, kata Huzaifah bin Al-Aman, manusia sebelum ni banyak bertanya kepada Nabi kanan nasu. Yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi. Banyak orang sebelum ini bertanya kepada Nabi berkaitan tentang kebaikan. Apa amalan yang paling yang Allah paling sukai? Apa yang amalan yang paling bagus? Apa yang aku perlu buat untuk masuk syurga? Banyak amalan-amalan yang baik mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi kata Huzaifah ibn al-Yaman wa kuntu as'aluhu dan aku as'aluhu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ani syarri aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ani syarri tentang keburukan kerana apa makhafatan ayudrikani kerana aku takut aku melakukan perbuatan tersebut kerana aku takut aku terjebak dalam perbuatan tersebut Ha, sebab itu tuan-tuan Haji kita belajar supaya kita dapat memastikan. Memastikan kita tak terjebak dalam, termasuk dalam golongan dosa-dosa besar ini. Ha, bab syirik ni tuan-tuan Haji lagi panjang. Dia perbahasan yang sangat luas tuan-tuan Haji. Dia ada syirik besar, ada syirik kecil yang kita dah kongsi dah sebelum ini. Jadi kita nak berjaga-jaga supaya akidah kita ni akidah yang betul. Kita perjuang akidah ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah. Orang pergi haji, pergi haji. Tapi bila pas balik pada haji, sakit jumpa bomoh. Ah, na'udzubillahi min zalik tuan-tuan Haji. Jumpa bomoh. Kan? Sebab apa? Bomoh bagi ubat memang betul. Aku dah cakap Mak ni menjadi. Ha, kan? Selalunya bomoh orang sebut Mak lah. Saya pun tak tahu kenapa sebut Mak Kan? Dia kena fitnah sebagai bomoh. Wallah lah sebab cerita-cerita Melayu ni kalau watak bomoh ni Mak lah. Kan? Ha, Mak jadi dia pergi jumpa Mak menjadi pula ubat Mak tu. Ha, maka dia percayalah. Na'udzubillahi min zalik. Eh, Tuan-tuan Haji, insyaAllah saya nak buat sedikit ulang kaji. Kemudian last kali kita akan tutup dengan implikasi. Apa implikasi syirik ini kepada amalan kita? Kepada hidup kita, kemudian kita akan sama-sama saya akan kongsi dengan Tuan-Tuan Haji berkaitan doa untuk kita elak daripada syirik. Kemudian kita akan masuk tajuk yang kedua iaitu membunuh manusia. Kita ulang kaji sedikit. Boleh Tuan-Tuan Haji? Eh? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita belajar berkaitan tentang Dosa-dosa besar ini Kerana nak berhati-hati Supaya kita tak melakukan perbuatan tersebut Sebab itu penyair Arab kata Araf tu asyara lalishari Aku tahu berkaitan benda buruk ini Bukan untuk aku melakukan per perbuatan yang buruk Tetapi apa Lakin litaukeh Kerana aku nak berjaga-jaga Supaya aku tidak terjatuh dalam lembah keburukan tersebut Kan Kata pepatah Inggeris apa Pepatah Inggeris kata apa tuan-tuan dan -tuan cik Prevention better than cure Betul ke Uh, saya tak pun nak tahu sangat kan. Orang kata mencegah lebih baik daripada pengubati. Betul tuan Haji? Orang Singapura hebat bahasa Inggeris tak? Kan? Prevention Mencegah itu lebih baik daripada pengubati. Kerana apa? Man la ya'rifu Sesiapa yang tidak tahu keburukan minannas nas di kalangan manusia yang tak tahu keburukan. Takut-takut katanya ya Dia akan terjatuh ke dalam lembah keburukan tersebut. Dia tak tahu mana satu sedekah, mana satu rasuah. Dia tak tahu. Last sekali tengok tiba-tiba dia dah terjebak dalam perkataan tu. Dalam benda tu. Dia tak tahu mana satu riba, mana satu bukan riba. Sekali lah sekali tiba-tiba tengok dia terjebak. Contoh kan orang kata apa? Sebelum ni kita tak tahu. Permainan badminton siapa menang dia kena belanja. Kita tak tahu rupanya tu termasuk dalam judi. Sebab itulah kita kena belajar. Bila kita belajar oh baru kita tahu. Kan permainan yang main bila mana ada pertaruhan. Siapa kalah dia kena belanja. Maka dekat situ ada pertaruhan nasib. Maka dekat situ bermaksud ada unsur Musuh judi. Masa kita dah tahu. Kenapa? Lakin li Kerana untuk kita mencegah diri kita daripada jatuh ke lembah kehinaan dan daripada lembah dosa. Tiba-tiba berdosa kemudian jatuh mati terus mati. Tuan-tuan Haji. Na'udzubillah min zalik. Dekat mana tempat kita? Ha, itu yang paling kita takut. Kita bermaksiat ketika kita mati. Kita melakukan maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Syirik. Apa itu syirik? Syirik itu dalam hadis riwayat Muslim Nabi SAW ditanya. Saya laju sikit eh, sebab benda ni kita dah bercerita saya nak kongsi kita pergi lebih cepat je. Ya? Dalam hadis riwayat Muslim Nabi SAW ditanya oleh seorang lelaki. Apa itu? Ayu zambu a'zam indallah. Apakah dosa yang paling besar di sisi Allah subhanahu wa ta'ala? Jawab Nabi. Antada'allahu nida wa huwa khalaqaka. Kata Nabi SAW, kamu kamu apa? Kamu meletakkan Allah subhanahu wa ta'ala ada tandingan. Syirik ini berkongsi. Tandingan. Kamu letakkan ada separa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kesimpulan mudah tuan-tuan haji yang kita perlu faham. Kita hanya perlu percaya manfaat siapa bagi? Allah. Mudarat siapa bagi? Allah. Maksud mudarat apa tuan-tuan Haji? Ada satu benda daripada segi pemahaman kita, mudarat ini satu benda yang tak bagus. Kan? Contohnya aksiden, benda itu tak bagus. Tapi kita percaya itu yang Tuhan bagi dekat kita sama ada untuk kafarah dosa ataupun nak angkat darjat kita ke tempat yang lain. Dan yang kedua, mudarat yang kedua adalah akibat daripada perbuatan kita bila berada di di neraka nanti. Na'udzubillah min zalik. Boleh faham tuan-tuan Haji? Manfaat mudarat hanya Allah yang bagi. Maka bila kita percaya, bila kita mula percaya, pokok boleh bagi manfaat, tak minta izin kejap lagi, kencing, bengkak kejap lagi, maksudnya kita percaya mudarat pokok yang bagi, Takut-takut Tuan-Tuan Raja ada masalah pada akidah kita. Kena faham betul-betul. Eh, Tuan-Tuan Raja ini bukan perkara main-main. Sebab banyak masyarakat kita bila kita sebut pasal syirik, dia ada gandingan satu lagi nama dia kurafat. Dalam kurafat dia ada satu lagi perkara yang kita panggil sebagai tahyul. Kan? Tapi perbahasan kurafat tahyul nanti kita masuk pada bab yang lain. Bab aa, Nanti kita akan jumpa bab yang ketiga tak silap saya, sihir tak silap saya. Ha, sihir nanti kita masuk gandingan berkaitan tentang itu. Betul tak? Ah ha, betul. Yang ketiga sihir. Okey, tuan-tuan Najib, So, kita tak boleh meletakkan apa-apa tandingan. Bermakna kuasa itu hanya mutlak. Kuasa manfaat dan mudarat hanyalah kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Seperti mana ada manusia yang menjadikan matahari dan bulan sebagai sembahan. Mereka sembah matahari dan bulan. Sebab mereka nampak matahari ini bagi cahaya. Unik matahari ini. Rem, apa rembulan ini bagi cahaya pada waktu malam. Unik. Maka mereka sembah. Boleh ke tidak? Tak boleh. Sebab yang yang jadikan matahari ini siapa dia? Allah. Yang jadikan bulan ini siapa dia? Allah. Dalam surah Fusilat surah ke-41 ayat ke-37, Allah Subhanahu taala sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa min ayatihi dan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala al wan nahar. Allah jadikan malam dan siang. Allah ciptakan malam dan siang supaya kita rasa takjub kepada Allah, bukan kita rasa takjub kepada malam dan siang. Asyamsu As wal qamar. Allah jadikan matahari dan bulan. Kemudian Allah kata apa? La tasjudu li syamsi wala lil qamari. Jangan kamu sujud pada matahari dan jangan kamu sujud pada pada bulan. Kan? Kemudian ada juga sembahan yang lain, mereka sembah apa tuan-tuan Haji? Mereka sembah batu dan pokok. Ada tak? Mereka percaya pokok itu boleh bagi sebarang manfaat kepada mereka. Mereka sembah pokok tu, buat macam-macam buat, buat satu apa upacara kepada pokok tersebut. Macam zaman dulu mereka sembah berhala. Namanya Lata, Uzza dengan Manat. Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran. Allah kata apa dalam surah Al-Qamar surah ke-53 ayat ke-19. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Afara'aitumul Lata wal la Uzza wal Manata Thalithatal Ukhra. Tidak adakah patut kamu menganggap latta Uzza dengan Manah ini adalah sebagai barang sembahan kamu? Mereka sujud kepada batu tuan-tuan Haji. Rasional ke tak rasional tuan-tuan Haji? Mereka sujud kepada batu. Tuan-tuan Haji, permulaan syirik ini kita dah kongsi sebelum ini dalam surah Nuh, surah ke-71. Kan? Ayat 21, 22, 23 Allah ceritakan permulaan syirik ini bagaimana berlaku apabila ada lima orang, orang salih yang mati kemudian syaitan mewahyukan dalam riwayat Al-Bukhari. Ibnu Abbas mengatakan syaitan membisikkan kepada orang ketika itu buatlah patung. Buat patung. Jangan sembah. Buat je patung. Kemudian detak dekat mana? Detak dekat tempat ibadah mereka dulu. Dekat mana mereka rajin ibadah? Buat patung. Kemudian lepas satu generasi, satu generasi, lepas satu generasi, generasi. Sampai generasi yang seterusnya, mereka pun buat apa? Mereka sembah patung tersebut. Begitulah dengan Lata dan Uza ini dikatakan. Adalah dulu adalah orang alim. Yang mati juga dibuatkan patung. Akhirnya sekali disembah oleh orang-orang jahiliah. Kurash di Mekah ketika itu. Lata Uzah Manah ini adalah seorang perempuan. Dia ni adalah lebih kurang macam lah. Dia ni pun mati kemudian juga disembah. Disembah oleh sebab apa? Dia orang cakap bila Manah ni apa dicakap benda itu menjadi. Tuan-tuan Haji, yang paling peliknya sekali tuan-tuan Haji, mereka meletakkan Lata, Uzah dan Manah ini, mereka mengklasifikasikan membahagikan ketiga-tiga berhala ini dalam gendernya adalah perempuan, feminine. Mereka letakkan. Sedangkan Allah itu adalah kul huwallahu ahad allah tu itu Allah tu tiada allah itu tiada dua tiada tiga lam yalid walam yulad tidak beranak dan diperanakkan dan tuhan itu tiada jantina pada allah subhanahu wa taala laisa kamislihi syaiun allah itu tidak sama dengan kita manusia ada laki ada perempuan binatang ada jantan ada betinanya tuan-tuan dan -tuan dan wa khalaqnakum azwajah allah jadikan makhluk itu dan manusia itu secara berpasang-pasangan Kemudian Allah ceritakan tumbuhan pun ada dalam kajian mengatakan berpasang-pasangan. Tetapi tuan-tuan Haji, Allah itu esa, dia tunggal, dia tak ada berpasangan dan kemudian dia tidak ada jantina. Ha? Tapi mereka meletakkan, mereka sembah benda itu. Mereka kata inilah Tuhan mereka dan mereka jadikan patung-patung tersebut sebagai apa? wasilah perantaraan mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam Quran kan Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam Quran bila Allah subhanahu wa ta'ala tanya kepada mereka. Kenapa bila Nabi bertanya kepada mereka, kenapa mereka sembah benda-benda ni? Kata mereka apa? Wa yaqulun haula isyafa'una 'indallah. Apa mereka katakan? Mereka kata kami bukan sembah pun benda-benda ni. Kami hanya anggap mereka ni perantaraan untuk kami dekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah tipuan Inilah tipuan iblis tuan-tuan Haji -tuan kita panggil talbis iblis. Kau bukan sembah pun. Kan kau bukan sembah sebagai perantaraan. Kenapa kita perlukan perantaraan? Kita boleh terus direct dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita agama Islam ini tuan-tuan Haji. Banyak kali saya sebelum ni saya dah sebut. Bahawa kalau kita buat dosa pun tak perlu cerita dekat ustaz dan sebagainya. Terus pergi siapa? Terus minta bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak perlu kita nak bercerita dekat nak apa nak declare, nak bakar kertas seumpama menghapuskan dosa-dosa kita. No, tak perlu tuan-tuan Haji. Kan? Sebab itulah dalam krisis dalam dalam agama Kristian apabila mereka menjual dosa-dosa. Kan mereka menjual pahala. Masa siapa nak hapuskan, rupanya mereka nak buat apa? Side income cari duit. Kan itu di antara yang dibongkarkan dalam agama Kristian apa masalah yang berlaku di gereja. Mereka tuan-tuan Haji. Tapi agama Islam tak perlu tuan-tuan Haji. Kecuali kalau kita nak tanya fik tak apalah kita tanya dekat ustaz. Tapi kita tak perlu declare dosa apa yang telah kita lakukan. Cukup kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia bermunajat, bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala menangis meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala Kemudian ini permainan syaitan juga dia membisikkan kepada kita kan supaya kita melebih-lebihkan, melebih-lebihan dalam kita mencintai para malaikat. Ada manusia yang mereka ini mengangkat para malaikat sebagai tuhan. Ada manusia yang akhirnya dia mengangkat para nabi sebagai tuhan, melampau-lampau dalam memuja nabi. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam surah ketiga surah Ali Imran, surah ketiga ayat ke-80, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Apa kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Kata Allah mereka ini ittakhaz an apa an mereka ini mengambil al malaikah mengambil para malaikat wan nabiyina dan para nabi sebagai arbaban sebagai tuhan mereka. Ada tak tentu ada je orang mengangkat nabi sebagai tuhan? Ada tak? Ada. Kan Allah Taala sebut dalam surah Taubah surah ke-9 ayat ke-30. A'udzubillahi minasyaitani rajim waqalatil yahudu Uzair ibnul berkata orang Yahudi Uzair ini adalah anak Allah. Kan? Mereka kata Nabi Uzair ini, Nabi Uzair adalah anak Allah. Kerana apa tuan-tuan Haji mereka kata Nabi Uzair anak Allah? Di antara kelebihan Nabi Uzair, dia ialah dia dimatikan dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selama 100 tahun kemudian dihidupkan semula. Allah nak tunjukkan kekuasaan dia. Tapi masyarakat yang Bani Israel ketika itu menampakkan bahawa oh Uzair ini bukan calon, -calon orang. Dia ni anak Allah ni. Wa qalatil Yahud... Uzair ibnullah. Allah. Berkata orang Yahudi, Uzair anak Allah. Wa qalatin Nasara. Dan berkatalah orang-orang Nasrani. Al-Masih ibnullah. Allah. Al-Masih itu, Nabi Isa itu adalah anak Allah. Putera Allah. Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yalid wa lam yulad. Tuan-tuan -tuan. -tuan. Kan, orang nasrani mengangkat Nabi Isa sampai ke hari ini itulah di antara sebab alasan yang paling besar kenapa Nabi Isa akan turun satu hari nanti, kan di penghujung dunia nanti Nabi Isa akan turun kerana apa? Untuk membasmi, membuktikan bahawa dia bukan Tuhan. Dia akan menghapuskan agama Kristian dan dia akan membuktikan bahawa dia bukan Tuhan. Tetapi dia adalah manusia seperti biasa. Cuma dia adalah Rasul yang dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya dia akan dia akan mati seperti manusia yang lain akan mati. Tuan-tuan Haji. Sebab itulah sebenarnya Nabi Nabi Isa AS sendiri pun, dia tak pernah mengaku pun Tuan-tuan Haji dia adalah Tuhan. Dia tak pernah kata pun, sembahlah aku. Dia tak pernah kata pun Tuan-tuan Haji. Tapi ini orang nasrani seorang ini faham bila mana saat mereka melihat Nabi Isa. Kan ketika peristiwa Nabi Isa diangkat dalam riwayat Ibnu Abbas, Nabi Isa itu diangkat dan digantikan oleh dengan seorang lelaki yang lain nak diangkat sebab Yahudi nak pergi memerangi dia, nak bunuh dia. Maka terbukalah bumbung dan ketika itu Nabi Isa diangkat, ter, terjadilah tiga golongan. Antara golongan kata, kami percaya inilah Tuhan lagi dahsyat. Yang kedua kata apa? Ini kami percaya inilah anak Tuhan dan yang ketiga kata apa? Kami percaya dia adalah utusan Allah dan mereka ini adalah di kalangan orang-orang muslim. Eh? Bila sebab itu bila Allah Subhanahu Taala tanya dalam surah Al-Maidah, surah kelima, Allah Subhanahu Taala bertanya dalam ayat ke-116 bertanya kepada Nabi Isa. Wa idza qala Allahu ya Isa ibn Maryam Allah bertanya kepada Nabi Isa al apa Nabi Isa alaihissalam wahai Isa ibnu Maryam anta kultalin nasi ittakhizuni wa ummi alihaini min dunillah kata Allah Subhanahu wa taala Isa saya terjemahkan bahasa mudah eh puan-puan aja boleh eh uh, apa kata nak apa Allah Subhanahu wa taala kata kepada Nabi Isa sedangkan Allah tahu cuma Allah nak ceritakan bahawa Nabi Isa pun tak mengaku dia sebagai tuhan Anta kultalin nas wahai Isa, adakah kamu mengatakan kepada manusia? Anta kultalin nas itahizuni umi angkatlah aku dan ibuku alihai ini menjadi dua tuhan min dunillah selain daripada Allah. Adakah Nabi Isa pernah cakap gitu? Tak pernah. Allah cuba rakamkan pada ayat ini, pada bab ini Allah nak bagi tahu Nabi Isa pun kata, aku tak pernah pun berkata begitu. Dan kata Nabi Isa, Qala subhanak maha suci engkau ya Allah. Ma yakunu li an aku la laisa li bihaq. Aku tak akan cakap melainkan apa yang hak. Apa yang sepatutnya aku cakap, aku tak akan cakap. In kuntu kultuhu. Kalau aku cakap macam ni ya Allah, faqad alim tah. Engkau maha mengetahui ya Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wala'alamu fi nafsi. Engkau mengetahui apa dalam hatiku dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada zatmu ya Allah innaka antal alamul ghyub sesungguhnya engkau mah mengetahui segala perkara yang ghaib Ayat ini menjustifikasikan, membuktikan tuan-tuan haji, puan-puan haja -puan nak buktikan kepada kita. Nabi Isa sendiri pun, dia tak mengaku dia sebagai Tuhan. Dia tak pernah kata pun mak dia sebagai Tuhan. Tapi mereka mengangkat, mereka kata agak dalam agama Trinity, mereka kata tiga itu satu, satu itu tiga. Kan? Tuhan bapa, Tuhan anak, Tuhan mak. Na'uzubillahimin zalik. Ini tuan-tuan Haji masalah. Dan mereka mengangkat melampau-lampau. Sebab itu tuan-tuan Haji, kita orang yang beriman dalam ahli sunnah wal jemaah, kita beriman dengan Nabi. Kita percaya dengan Nabi? Kita percaya. Kita beriman dengan Nabi? Kita beriman dengan Nabi. Tetapi jangan melampau-lampau. Wa iyaku wal ghuluwa. Jauhlah kamu daripada sifat melampau-lampau fiddin, kata Nabi. Sifat melampau-lampau dalam agama. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kerana banyak di generasi yang sebelum kamu dihapuskan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana apa al ghulu fi din lebih-lebih dalam beragama over sangat dalam beragama melampau-lampau dalam mentakdiskan nabi sebab itu dalam hadis riwayat al bukhari nabi kata apa la taqruni jangan kamu berlebih-lebih dalam memujaku kama atratin nasara seperti mana orang nasrani memuji ibnu maryam anak maryam iaitu nabi isa fa inna ma ana abdu bahawasanya aku ini kata nabi fa inna ma ini tuan-tuan haji dalam bahasa arab kita panggil ada tu hasri bermakna sekatan nabi nak bagi tahu sekat dirinya aku ini hanya hamba allah aku ini hanya hamba allah fa inna ma ana abdu Aku ini hanyalah hamba Allah subhanahu wa ta'ala faqulu Abdullah wa rasuluh. Dan katakanlah dia adalah hamba dan rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan Haji sebab itulah jangan dalam bak agama ini jangan terlalu over. Jangan berlebih-lebih sangat tuan-tuan Haji. Kan? Kerana orang yang dibinasakan oleh Allah adalah golongan yang melampau-lampau. Lebih-lebih. Kan? Zuhur empat rokaat jadi warak. Dia taubat terlajak dia buat lapan rokaat ganda dua. Sa'i tujuh kali dia buat 21 kali kan. Terus tiga kali apa ni? Tiga apa tiga kali ganda sekali. Orang buat tujuh aje dia buat 21. Nauzubillahi min zalik. So inilah perkara-perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala larang kepada kita dan kita jangan anggap ada perantaraan antara kita dengan ada perantaraan kita dengan Allah. Terus direct kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan tiada tandingan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Apa kesan implikasi kepada syirik ini. Baik, yang pertama tuan-tuan haji, kesan dia adalah kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa surah ke-4 ayat ke-48. A'uz billahi minasyaitanir rajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Innallaha sesungguhnya Allah. Kalau tuan-tuan haji, ada kitab dia ada ayat tu tak? Ada, ha, ada muka surat satu. Inna Allah, sesungguhnya Allah, la yaghfiru tidak mengampunkan. Ayyush orang yang melakukan syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang sekutukan dengannya, sekutukan Allah dengan sesuatu. Okay? Allah subhanahu wa ta'ala kata, tak ada keampunan. Sebab itu dalam surah Allah Subhanahu taala sebut dalam surah As-Saba surah ke-34 dalam Quran ayat ke-22 kata Allah Subhanahu wa taala ni tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi satu kecaman. Kalau kita baca ayat ni macam deep sikit tuan-tuan dan -tuan. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Qul id'u allazina za'amtum min dunillah. Mintalah kepada orang yang kamu benar-benar yakin selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mintalah kepada mereka. Sedangkan kata Allah Subhanahu Wa Taala, kata Allah la yamliku na mithqala dzarrah fis samawati wala fil ardi lah apa kepada mereka ini. Sedangkan hakikatnya kata Allah, mereka ni tak ada kuasa langsung di langit dan di bumi. Mereka ni tak ada kuasa apa langsung. Tak boleh buat apa-apa dekat kamu. Dan yang paling best pada ayat yang seterusnya, kata Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِنَ الشِّرْكِ Apa kata Allah? Kau dah pergi sembah makhluk ni. Sedangkan makhluk ni tak ada langsung investment, tak ada saham pun dengan aku ketika aku menciptakan langit dengan bumi. Ayat tu lebih mudah begitulah. Kenapa kau sembah? Dia bukan rakan kongsi aku. Dia bukan dia bukan cipta dengan aku. Langit ini bukan dia cipta bersama dengan aku. Bumi ini bukan dia cipta dengan aku. Kenapa kau pergi sembah dia? Wa ma lahum fihi ma dan tiada pada langit dan bumi minasyirki perkongsian di antara aku dengan mereka. Kata Allah Subhanahu wa taala, Allah nak kecam golongan-golongan yang dok pergi sembah benda lain. Yang buat langit ini siapa dia? Allah. Yang buat bumi ini siapa dia? Allah. Yang buat kamu adalah siapa? Allah subhanahu wa ta'ala Yang dia, yang di bi, sembah mereka ni tu kenapa? Kata Allah subhanahu wa ta'ala Wa ma lahum Dan tiada pada mereka Min nasir Dan mereka ini bukan penolong-penolong Allah subhanahu wa ta'ala Mereka ni langsung tak terlibat Dalam investment penciptaan langit dengan bumi Tapi kenapa kamu pergi taat kepada mereka Dan pada ayat yang tadi Surah An-Nisa Surah keempat ayat keempat lapan Allah kata Allah tak ampunkan dosa syirik kan wa yaghfiru ma duna zalika dan Allah akan ampunkan dosa selain daripada syirik dosa selain daripada syirik Allah akan ampunkan Lima yasha kepada yang Allah kehendaki jadi tuan-tuan haji -tuan, yang tak masuk diampunkan ni kepada siapa kepada siapa yang tak diampunkan ini tak diampunkan kepada mereka yang mati dalam keadaan tidak bertaubat Okay. Kalau mana dia mati dalam keadaan bertaubat, Sebelum dia mati dia mengucap asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah maka dia akan maka dia akan masuk mana? Insyaallah dia akan masuk syurga kalau dia tak ada dosa-dosa yang lain. Tapi kalau dia ada dosa yang lain dia akan di di apa? dihisap terlebih dahulu kemudian mungkin dia akan masuk ke neraka kemudian barulah dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala tetapi orang yang mati dalam keadaan syirik syirik ini sifat orang yang melakukan syirik nama dia musyrik Okey, Orang yang melakukan syirik, nama dia musyrik. Ha, sebab itu kita panggil musyrikin Mekah. Musyrikin Mekah. Orang apa, apa ni, ahli-ahli yang mensyirikan Allah di Mekah. Orang yang apa nifak. Nifak itu sifat. Orang yang bersifat dengan sifat nifak, Namanya munafiq. Ha, begitu tuan-tuan dan -tuan Eh? So, Allah subhanahu wa ta'ala kata, Allah ampunkan segala dosa. Kan kecuali dosa apa? Kecuali dosa syirik ini. Itu yang pertama. Kemudian, implikasi kesan daripada pelakuan syirik Allah haramkan dia daripada daripada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran dalam surah Al-Maidah ayat ke-72 surah ke-5. A'udzubillahi minasyaitanir rajim wa may yushrik billah faqad harramallahu alaihi jannah. Sesiapa yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala innahu may billah. Maafkan saya sesungguhnya barang siapa yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala faqad harramallahu alaihi jannah Allah haramkan kepadanya syurga bermakna sampai bila-bila tuan-tuan hadirin perempuan haja dia akan duduk dalam mana dalam neraka Allah Subhanahu wa taala wa ma'wahun nar dan dia akan disediakan untuknya adalah neraka Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-an'am surah ke-6 ayat ke- 88 walau asyraku a'udzubillahi minasyaitonirrajim walau asyraku dan kalaulah mereka ini melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala la anhum ma kanu ya'malun maka dihapuskan perkara amal-amal ibadah yang telah mereka lakukan pergi haji elok-elok orang pergi haji dia pun pergi haji balik daripada haji kena tangkap berkhaluat na'udzubillahi minzalikah Balik pada haji kena tangkap khalwat. Sebab jumpa janda dekat Mekah waktu tu. Kan asalnya nak tolong beli air zam-zam. Okey baik. Right. Kan lepas tu terus WhatsApp Kemudian berjumpa. Na'udzubillah ditangkap khalwat ni contoh lah. Sebab tu haji tanya pula haji mana tu. Kan ha, ni contoh. Kemudian ditangkap khalwat tuan-tuan haji. Dosa tak kena tangkap khalwat tadi berdosa tak? Puan-puan ha, Puan -puan hajar je sebab dosa. Yang laki tak sebut dosa. Ada khilaf ke? Tak ada eh. Memang dosa. Dia ditangkap berkhaluat berdosa tak berdosa. Tapi haji dia macam mana? Haji dia macam mana? Pahala dapat haji, pahala haji dapat tak? Dapatlah sebab tu benda yang lain. Kemudian yang satu lagi benda yang lain. Tapi tuan-tuan, orang yang melakukan syirik dia pergi haji, pahala ada tak? Ada. Balik tiba-tiba saya kata tadi dia jumpa Mak Aisyah, kita sambung cerita Mak Aisyah tadi. Dia jumpa Mak Aisyah ambil air. Yang Mak Aisyah tu pula dia tak tahu dia baca apa. Dia baca jampi ayat Quran pun tak tak pasti baca ayat Quran dan kita dengar pun kadang-kadang eh bukan ayat Quran ni. Ah ha, Tuan-tuan nanti kita masuk pak sihir nanti kita akan jumpa ada satu penipuan syaitan. Ada orang kadang-kadang dia jumpa dia kata ustaz saya ni pergi tempat lain ustaz tak elok. Saya jumpa ustaz A tak sihat-sihat, jumpa ustaz B tak sihat-sihat, jumpa ustaz C tak sihat-sihat. Tapi bila saya jumpa bomo Siam terus sihat ustaz. Macam mana hukum dia? Ada ke Tuan-tuan Haji? Macam mana pula yang macam ni? Kan? Ah, ha, so tuan-tuan Haji berhati-hati. Ini talbis iblis penipuan syarpat. Maka tuan-tuan Haji dia jumpa Mak Isah buat air. Mak Isah buat air pun baca entah apa benda alam, Mak Isah mengarut. Dia pun baca air. Kemudian dia baca-baca air. Dia pun bawa baliklah air minuman ni. Okay, bawa balik air minuman ini kemudian dia pun minum. Eh, dia minum kemudian sihat. Kemudian sihat. Kemudian dipercaya. Dengan kalau paling takut Mak Isah tu kalau Mak Isah minta dekat jin lagi. Na'udzubillah mizalik. Tuan-tuan Haji kat situ confirm-confirm dah Berlaku syirik kat situ kemudian dia minum tuan-tuan haji Maka Sebelum dia pergi haji Dia buat macam-macam Dia wakaf Sebelum dia pergi haji dia buat apa? Dia sedekah Bini dia dia jaga elok apa semua tu Cuma masalah dia sakit je Tuan-tuan haji Contoh kita bayangkan eh Dia dah buat Ni contoh eh Sebab kita tak nampak pahala kita pakai ride Dia dah buat pahala lebih kurang enam ratus pahala dia dah buat Ini contoh perempuan jangan eh Sebab tuan-tuan hey, perempuan hajar tanya pula Macam mana kita nak tahu pahala kita enam ratus Okay baik Susah kan Cuma kadang-kadang kita boleh baca lah nilaian 700 gandaan bagi orang yang sedekah. Kan? 600 pahala dia dah buat. Tiba-tiba dia buat syirik sekali. Padam ratus Nothing. Kosong. Tak ada langsung di sisi Allah. Mati saat itu. Neraka terus tempat dia. Allah wa akbar na'udzubillah min zalik. Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman ar-Rahim maha pengasih lagi maha penyayang. Tetapi pada pelaku syirik, tak ada consideration di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai pelaku syirik, terus tempatnya di neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Penat tak tuan-tuan Haji? Cuba bayangkan tuan-tuan Haji, kan? kerja kan? Kita kerja sebulan, kan kerja, kerja, kerja cukup sampai 30 hari, gaji 25 hari bulan. 20 hari bulan, 25 hari bulan, tunggu gaji, gaji tak masuk. Apa tuan-tuan Haji akan buat? Confirm lah maki majikan lah. Apa ni aku dah kerja? Saya sahaja bayangkan. Hanya kerana satu sebab iaitu pelakuan syirik. Hanya kerana satu sebab pelakuan syirik Allah Subhanahu akan hapuskan segala amalan kita. Sebab apa? Sekutu. Kita jadikan sekutu bagi Allah Subhanahu ini Allah tak akan ampunkan buat selama-lamanya. Kecuali kalau kita bertaubat. Boleh faham tuan-tuan Haji? Ini implikasi yang ketiga bagi orang pelaku syirik. Dalam ayat lain kata Allah Subhanahu in, in asyraqta layahbatanna amaluk. Kalau kamu melakukan syirik, maka aku akan layahbatanna, aku akan pasti akan menghapuskan amalan-amalan kebajikan, kebaikan, hasanat kamu. Sedangkan Allah ni Maha Pengasih, Maha Penyayang, tuan-tuan Kan Allah sebut dalam Quran wa jaa bil hasanat dan orang-orang yang melakukan kebaikan hasanat satu kebaikan falahu asyru amsalih Allah akan bagi apa gandaan sepuluh kepadanya. Allah sebut dalam hadis kursi, Inna rahmati sabakat ghadabi. Sesungguhnya rahmatku merentasi kemerukaanku. Pengasih Allah penyayang kepada kita. Satu pahala kita buat, satu kebaikan kita buat, sepuluh sepuluh apa ganjaran Allah berikan itu untuk orang buat kebaikan selain daripada sedekah tapi sedekah Allah kata apa Allah ganjarkan dengan 700 kali ganda eh azan الله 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 I want to Baik, bismillahirrahmanirrahim. Bagi orang yang melakukan, kita sambung tadi, kebaikan satu pahala, Allah bagi satu kebaikan, Allah akan gandakan menjadi sepuluh. Tetapi bagi orang yang melakukan sedekah, Allah akan gandakan tujuh, tujuh ratus kali ganda. Betapa rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi bagi pelaku syirik, Allah subhanahu wa ta'ala akan terus masuknya ke dalam neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Baik, tuan-tuan Haji. Ini adalah masalah-masalah syirik yang telah kita kupas pada minggu sebelum ini. Baik, kemudian saya sedikit ayat yang saya nak kongsikan doa. Okey, tuan-tuan Haji, puan-puan Haji -Puan boleh ikut sama-sama. InsyaAllah kita doa sama-sama ayat ini, kita doa sama-sama mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menyelamatkan kita daripada melakukan perbuatan syirik ini. Allahumma Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam Allahumma ya Allah inni sesungguhnya aku a'udzubika berlindung kepadamu an usyrika bika daripada melakukan syirik kepadamu wa ana a'lam dalam keadaan aku mengetahuinya. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Dan aku memohon ampun kepadamu ketika aku tidak mengetahui. Boleh tuan-tuan aja? Boleh ingat? InsyaAllah lah. Okay. Baik. Mudah-mudahan berkat doa kita ni. Okay. InsyaAllah. Baik. Tak apa nanti saya saya screen print saya bagi kat tuan haji nanti tuan haji masuklah. Okey doa ini mudah-mudahan kita amalkan eh. Kita amalkan sama-sama. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada penyakit syirik ini iaitu bila kita meletakkan ada Allah Subhanahu Taala tandingan. Kan kalau dulu mereka zaman jahiliah mereka meletakkan Lata Uzza menjadikan berhala-berhala ini sebagai sembahan mereka mereka percaya. Dan hari ini tuan-tuan Haji, penyakit orang-orang moden bila kita meletakkan berhala-berhala Berhala-berhala lain seperti apa? Kita letakkan harta sebagai tumpuan kita. Kita meletakkan keluarga sebagai tumpuan kita. Inilah berhala-berhala dalam hati kita yang perlu kita hapuskan dalam diri kita. Jangan kita letakkan harta melebihi Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Walatul hikum amwalukum wa auladukum an zikri. Jangan kamu diabaikan harta kamu dan anak-anak kamu daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan Haji, hapuskan berhala-berhala ni dalam diri kita. Mudah-mudahan taat kita hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terutama hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Kan? Baru-baru ni kita dipanaskan dengan isu. Orang panggil siapa isu-isu boycott dan sebagainya tuan-tuan Haji lah kan yang paling penting kita kena fahamkan minta dekat uh, kejiranan kita orang-orang Islam hentikan boikot masjid okey datang berjemaah dekat masjid lah maksudnya okey hentikan daripada boikot masjid terutamanya boikot waktu subuh ha, itu boikot yang dah lama dah okey hashtag hentikan boykot masjid kita tulis boleh eh ha, minta rakan-rakan kejiranan kita yang lelaki terutamanya yang masih sihat segar bugar kan ha, marilah datang ke masjid ramai-ramai dan mari kita semayang berjemaah dan sebagainya. Carilah Allah terlebih dahulu sebelum kita cari rezeki. Sebab kita percaya rezeki itu diberikan oleh siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang mengutamakan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Utamakan Allah. Allah utamakan dia untuk urusan dunia. Kadang-kadang kita ni pelik. Saya tak cakap siapa-siapa. Termasuk saya sendiri. Kita ni. Kadang-kadang kita ni pelik. Kita cari dunia. Azan kita hold sekejap. sembahyang tu hold sekejap kita cari benda dunia. Sedangkan kita terlupa yang nak memudahkan urusan kita siapa dia? Dialah Allah. Yang nak bagi rezeki kita nanti siapa? Dia ya Allah, dialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita cari dunia, kadang-kadang kita lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Azam kita kalau boleh nak masuk syurga tanpa hisap. Tapi Zuhur pukul 1 apa? 17 minit, 18 minit berapa? Sini. Kan? Zuhur 17 minit, 18 minit, tapi kita semayang Zuhur pukul 4. Lagi berapa minit nak masuk Asar? Azam kalau boleh nak duduk mendapat syafaat Nabi. Tapi asar pukul 4 lebih, semayangnya pukul lagi setengah jam so, lagi setengah jam ke berapa minit lagi nak masuk maghrib itu impian kita tuan-tuan dan -tuan tak tapi tak seperti mana amalan kita nauzubillahi min itu perkara yang kita kita kena jaga sama-sama insyaallah baik kita akan masuk do, kita bawa masuk tajuk kita hari ni eh baik dosa besar yang kedua okey puan-puan aja ada buku dosa besar yang kedua muka surat 5 setakat ni ada soalan tak berkaitan dengan syirik tuan-tuan aja ada soalan tak kalau saya mampu jawab, saya jawab lah. Kalau tak mampu, saya cari. Nanti kita jumpa bulan depan, saya jawab lah insyaAllah. Ada? Puan-puan ada soalan? Laju ke saya cakap? Dari skala 1 hingga skala 5, 5 paling teruk, 1 paling baik. Mana nombor 1, 2, 3, 4, 5? 7. Oh, tu paling teruk lah. <laughs> Okey, baik. Bismillah. Baik, eh, Tuan-Tuan Haji. Mari kita tengok surah An-Nisa. Surah An-Nisa, surah keempat, ayat ke-93. أَعُنْزُ بِاللَّهِ tajuk kita membunuh manusia Allah Subhanahu taala sebut wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alai wa la'anahu wa addalahu azaban azima baik tuan-tuan haji yang pertama Allah bicarakan berkaitan tentang perihal dosa yang kedua adalah dosa membunuh manusia. Bila saya sebut dosa manusia, dosa membunuh manusia apa yang tuan-tuan haji puan-puan haji terbayang kita akan bayangkan orang ambil kayu hempuk dekat belakang mati ataupun ambil pisau mati betul tak itu yang terbayang dalam pemikiran kita tapi tuan-tuan haji itu adalah proses kematian dia bagaimana tapi membunuh manusia adalah kita panggil apa result lah hasilnya mati ke tidak itu result dia. Bermakna tuan-tuan Haji, apa saja cara bomkan dia, mati pun termasuk dalam membunuh manusia. Bagi minum racun, dia tak pakai pisau, dia bagi racun. Kan? Klorofin. Klorofin pensan je lah. Ha, tapi pensan kalau dia bagi hidup, kalau dia bagi minum, matilah. Kan? Ada doktor kat sini, betulkan saya kalau saya lah. Eh? Ustaz pun bukan betul enggak kan? Baik, <laughs> bismillah. Jadi, dia bagi minum racun, mati. Bermakna result dia, kalau mati, dia termasuk dalam golongan ini. Termasuk dalam pelaku dosa besar. Okay? Baik tuan-tuan Haji, apa saja yang dia buat? Suami. Bini kata, bang, aircon kita tu bang, dah air tu terjatuh dekat wayar tu bang. Kan air tu dah jatuh kat takut bahaya bang. Tak apalah, relax lah dulu nantilah. Dan nanti, nanti hole, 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 sampai sampai tiba-tiba meletup, mati anak dengan nak uzbilah anak dengan bini kat rumah. Kita takut dia termasuk dalam golongan tu. Sebab dia ada, dia ada cara, dia dah diberitahu untuk pastikan benda tu. Isteri basuh-basuh Basuh-basuh Basuh bilik air Basuh bilik air Basuh-basuh bilik air Kemudian kemudian Dia basuh dia Basuh bilik air Dia pakai sabun terlebih dahulu Licin Kemudian laki masuk Tiba-tiba terjatuh Kan Dah pakai sabun tu basuh lah elok-elok Jangan bagi tiba-tiba jatuh mati Macam mana tu Kan result dia Mati Adakah dia termasuk dalam golongan membunuh Tuan-tuan Haji ha, So kita kena berhati-hati dalam perkara ni Kita takut-takut kita takut-takut walaupun kita mungkin akan di diklasik, dibahagikan sebagai membunuh tanpa sengaja tak ada niat pun walaupun geram dengan suami cerita pasal orang lain lebih cantik pada kita malam tadi tapi tak ada niat pun nak bunuh dia kan memang nak cuci bilai air tu hari ni tiba-tiba dia terjatuh ha naum billahi menzalik lah. kan ha, jadi kita kena pastikan bila mati seseorang itu mati lagi yang paling teruk adalah kita membunuh dengan membunuh dengan sengaja. Baik, kita tengok dalam surah An-Nisa, surah keempat ayat ke-93. Ada lima benda bagi orang yang melakukan pembunuhan. Kalau Tuan-Tuan Haji boleh bulatkan satu-satu-satu. Lima balasan bagi orang yang melakukan pembunuhan dengan sengaja. Wamai yaktu, waman dan barang sesiapa. Siapa itu siapa? Siapa-siapalah. Siapa itu siapa? Lah. Siapa-siapalah. Siapa, siapa ah, siapa-siapa. Okey, ya. Yeah. Saja nak tunggu kakak baju tudung hitam tu cakap. Okey, wa may dan barang sesiapa yang ketul. Okey. Membunuh, melakukan pembunuhan mukminan. Mukminan kepada orang-orang yang beriman. Jadi orang yang tak beriman boleh ke? Pun tak boleh. Melainkan ada beberapa tempat. Ada orang-orang yang beriman, orang kafir, kita tak boleh nak bunuh sebarang-sebarang. Melainkan dengan beberapa keadaan. Okey. Cuma ayat ini bercerita tentang orang mukmin dan barang sesiapa yang membunuh mukminan orang yang beriman seorang lelaki yang beriman seorang manusia yang beriman mutaammidan secara sengaja okey sihir pun kalau dia memang dia buat macam tu sihir dia sampai dia muntah darah sampai dia last sekali mati orang tu kan sengaja-sengaja maka dia termasuk dalam golong ini muta'amidan dia dah takut-takut dia terjangkit dua penyakit satu penyakit syirik sebab bila buat sihir pasti dia guna syaitan yang kedua dia akan dia termasuk dalam dosa membunuh ha, ganda dia punya dosa dia muta'amidan membunuh dengan sengaja-sengaja fa jaza'uhu maka balasannya balasan bagi si pembunuh tadi apa dia jahannam khalidan fiha iaitu yang pertama, dia akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Okey, mendapat sesaan neraka jahanam itu yang pertama. Wa may yaqtul mu'minan bunuh dengan sengaja dia dapat masuk neraka jahanam. Kemudian yang kedua, dia akan dimasukkan neraka jahanam. Yang kedua, khalidan fiha. Dia akan kekal ke dalamnya. Khalidan fiha, yang kedua, ada lima benda dia akan dapat. Yang pertama, jahanam masuk neraka jahanam. Yang kedua khali dan fiha dia akan kekal dalam dia. Yang kekal perbahasan ulama berlaku bila sebut kekal ini. Orang yang kekal duduk dalam neraka ni siapa dia? Orang kafir saja. Betul tak? Adakah orang yang membunuh ni jatuh hukum kafir kepadanya? Okey. Baik, yang kekal ini kata ulama, ada antara ulama yang berpandangan yang masuk khalid dan fiha ini dia kekal tu dia lama maksudnya tempo dia sangat lama tapi dia akan masuk syurga juga ada yang pandangan macam tu okey ada yang kata tak memang dia tak masuk syurga ada yang kata khalidan fiha adalah dia ni akan masuk syurga cuma tempo dia sangat lama dalam neraka Allah Subhanahu wa taala okey yang kedua khalidan fiha yang ketiga radiballahu alaihi radiba apa radiba maksud apa tuan haji apa-apa radiba kita sebut selalu tak radiba ni Uh, murka okey murka kita sebut bezanya kita sebut magdhu bi alaihim tu ha uh, ghadiblah asal perkataan dia lah. ghadiballahu alaihi Allah murka dekat dia okey bukan manusia murka dekat dia dia akan dapat murka daripada manusia jugalah kalau yang dia bunuh tadi seorang anak mesti mak orang tu pun murka dekat dia tapi ini bukan mak dia saja tapi Allah subhanahu wa taala ghadiballahu alaihi yang ketiga adalah Allah murka kepadanya wala anahu yang keempat Allah melaknat dia Okay. Bukan calon-calon orang yang melaknat ini siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ke, yang seterusnya yang kelima wa'adallahu dan disediakan baginya azaban azima. Azab yang sangat sangat besar, yang sangat pedih, yang sangat dahsyat. Itu yang kelima. Lima benda yang akan dihadapi, didapati oleh orang yang melakukan pembunuhan. Tuan-tuan Haji, Puan-Puan melakukan pembunuhan ini sangat bahaya. Sebab itulah kata Nabi SAW dalam hadis. Tuan-tuan Haji boleh tengok dalam muka surat. Muka surat mana? Kata Nabi SAW. Ada. La zawalud dunya. Ada tak dalam Okey. Tak apalah saya sebut je lah. La zawal dunya. Kata Nabi SAW. La zawal dunya. Hilangnya dunia itu. Ahwanun ala Allah. Lebih ringan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala min qatlil muslim daripada terbunuhnya seorang lelaki muslim. Nak tunjuk betapa dahsyatnya betapa dahsyatnya orang yang membunuh membunuh orang. Kata Nabi SAW hilangnya dunia ini Sebenarnya Ahwano lebih ringan di sisi Allah daripada apa? Daripada terbunuhnya seorang seorang Islam. Perkara pertama kita akan dihisap di hadapan Allah kita dengan Allah akan dihisap di akhirat adalah berkaitan tentang apa? Salat. Kan dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, hadis Hasan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma yus ma yuhasabu bihi al-abdu yaumal Perkara pertama yang akan dihisap di sisi Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat adalah solatuhu, solatnya. Solat kita macam mana? Itu antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi antara hamba dengan hamba, perkara pertama yang akan disiasat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala antara manusia dengan manusia wa awwalu ma yuqda bainan nas perkara pertama yang akan diselesaikan di antara manusia dengan manusia adalah fiddima pada masalah masalah apa masalah pertumpahan darah dalam hadis riwayat muslim hadis yang panjang kata nabi kata nabi sallallahu alaihi wasallam atadruna muflis kata nabi adakah kamu tahu siapakah orang-orang yang muflis Siapa orang muflis tuan-tuan ni? -tuan, eh? Orang yang muflis, kalau kita kata muflis ni apa? Berak, kalau bank rakyat, eh, bank rakyat pula. Bank negara, isytiharkan. Muflis ini kepada mereka yang tak membuat apa tak membayar lah kan? Kan, muflis tak kisahlah berapa pun, dia di, di muflis itu muflis. Nabi tanya, adakah atas runaman muflis, adakah kamu tahu siapa orang-orang yang muflis ini? Boleh kan? Eh? Saya sambung sikit lagi tak? Lah? Sampai eh, sampai 12 je, insyaAllah. Okay, baik. Tak, sekejap lagi, sekejap lagi. Eh? Baik. Atadruna al-muflis? Adakah kamu tahu siapa orang yang muflis ini? Maka kata sahabat, orang yang muflis ini la dirham wala mata'. Orang muflis ini adalah mereka yang tak ada dirham, maksudnya tak ada apa? Tak ada duit. Fulus, tak ada duit. Itu adalah orang yang muflis. Wala mata' dan tak ada harta. Itulah orang muflis wahai Rasulullah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang muflis adalah orang yang macam mana? Orang yang orang yang datang kepada Allah di hari kiamat dalam keadaan dia bersembahyang. Dia berzakat. Dia berhaji. Kemudian dia datang kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia dulu qad syatama Dia pernah mencerca orang. Kemudian dia buat apa? Dia makan harta orang. Dia buat apa lagi? Ini antara perangai-perangai lah yang dia buat. Salah satu. Dia buat makan harta orang, kemudian dia cucur orang, kemudian dia bunuh orang. Orang yang macam ni akan muflis di sisi Allah. Kerana apa? Kerana si A, si A yang baik ni. Si A ni yang semayang, sedekah, zakat dan sebagainya, haji dan sebagainya. Dia buat benda-benda baik. Kemudian tuan-tuan Haji, dalam masa yang sama, dia semayang-semayang, zakat-zakat, haji-haji. Tapi mulut tu apa? tak berapa nak jaga sangat. Duk cecer orang dan sebagainya. Maka dia cecer CB. Di akhirat nanti, Nabi kata, kamu tahu tak siapa orang muflis? Orang muflis adalah apabila CA punya pahala ni akan transfer terus pergi kepada kepada CB. Tanpa makan Mabing to you ataupun CIMB. Klik, tuan-tuan Haji. Eh? Yang CA ni, pahala dia akan pergi kepada CB. Transfer, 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 transfer. Tiba-tiba tak cukup, baki tidak mencukupi tuan-tuan Haji. Apa yang berlaku? dosa CB akan pergi kepada CA. Tuan-tuan Haji, ini bukan cerita lawak tau, ini hadis Nabi betul-betul. Ah, ha, satgi tuan-tuan Haji, amboi ustaz ni, dia punya visualization dia dahsyat. Ah, ini bukan visualization saya tuan-tuan Haji, ini hadis Nabi. Nabi bagi tahu. Nabi tak bagi tahu kan sesuatu melainkan daripada wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Transfer. Dalam sekali bila dah transfer habis tak mencukupi, dosa CB ni ada dosa, tapi dosanya akan pergi kepada CA. Jadi kemudian sumaturha ila nar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian dia akan dicampakkan ke dalam ke dalam neraka. Antaranya siapa dia? Wasafakaf. Dan antaranya adalah manusia yang wasafakafidima, orang yang menumpahkan darah. Orang yang bunuh orang, nanti dia punya pahala akan pergi kepada orang yang dibunuh. Orang yang dibunuh tu dosa dia akan pergi kepada orang yang orang yang membunuh. Faham tak tuan, -tuan, tuan, -tuan, tuan, tuan Boleh faham tak ya, sagarak ni? Na'un -um billahi min zalik. Sebab tu tuan-tuan Haji. -tuan, tuan -tuan, benda yang paling susah nak dijaga adalah apa? Dua benda yang paling susah nak jaga apa dia tuan-tuan Haji? Apa dia? Mulut dengan hati. Ha, paling susah nak jaga kadang-kadang kan? Mulut dengan hati. Mata pun satu hal jugalah. Okay? Tapi hati tu kadang-kadang bila kita duduk dalam gelap pun kadang-kadang hati tu boleh mendengar orang ke benda lain pula. Pun boleh juga. Kita dalam gelap tak nampak apa pun tapi hati boleh dibayang benda-benda macam-macam. Kan? Tapi mulut dengan hati ni tuan-tuan Haji. Sebab itulah daripada hati yang kotor, maka perkataan yang keluar daripada mulutnya adalah yang kotor. Eh, tuan-tuan dan -tuan apa yang keluar daripada mulutnya adalah yang kotor. So, ini kata Nabi sallallahu apa Allah Subhanahu Wa Taala sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan perkara pertama yang berlaku yang akan dihisap antara manusia dengan manusia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah berkaitan tentang pertumpahan darah. Tentang adakah dia pernah membunuh ataupun sebagainya. Kemudian tuan-tuan Haji, yang betapa dahsyatnya tuan-tuan Haji, kata Nabi SAW, ini ada hadis dia dekat sini. <coughs> Bila saya cari, mesti tak jumpa. Baik, muka surat 10. Ha, muka surat 10, tengok yang atas sekali. Kata Nabi SAW, Ma min nafsin tuqtalu zulman. Hadis ini banyak riwayat. yang sebut, La tuqtalu nafsun zulman. Yang ini sebut, Ma min nafsin tuqtalu zulman. Tidak ada seorang yang dibunuh secara zalim illa kana ala ibni adam awwali kiflun min dam miha. Setiap orang yang membunuh itu seorang, setiap orang yang membunuh, A, eh, ini dibunuh si B tadi, kan? Dosa itu juga akan dapat saham kepada orang anak Adam yang pertama, kiflun min dam orang pertama daripada anak Adam yang melakukan pembunuhan. Siapa dia? Yang kita dalam apa Isra apa riwayat Israiliyat sebut sebagai Qabil kan qabil dia akan dapat saham Allahu akbar nauzubillah min zalik tuan-tuan haji hari ni tuan-tuan haji hari ni pembunuhan macam mana berlaku hari ni pembunuhan tu macam orang pergi mana orang pergi semalam? malam je kita rasa di akbar tu kan betapa ramainya pembunuhan berlaku kan statistik yang dikeluarkan oleh apa, kajian statistik Malaysia pada tahun Disember 2018 lima negara yang paling jenayah paling meningkat. Tuan-tuan Haji nak tahu lima negara negara mana? eh lima negara pula lima negeri di Malaysia ni kajian statistik yang dikeluarkan lima negeri yang jenayah yang paling meningkat jenayah yang paling besar, banyak sekali di Malaysia negeri pertama ini statistik eh ada live eh? kan okay, baik ini statistik yang pertama sekali dalam uh, indeks statistik mengatakan yang pertama wilayah persekutuan kes jenayah yang paling besar kemudian yang kedua adalah di Selangor yang ketiga di negeri Sembilan saya tahu Tuan-Tuan Haji tengah tunggu Johor bila. Okey, baik. Yang keempat adalah yang keempat adalah Melaka. Yang kelima Pulau Pinang dan yang dan yang keenam adalah Kedah. Nah Johor saya tak tahu ke <laughs> bawah. Baik. Kan insya-Allah lah mudah-mudahan. Tapi saya cuba cari pula kajian statistik yang mengatakan lima negeri yang paling selamat indeks dia agak berkurang. Walaupun dalam kajian statistik 2018 dia kata sebenarnya berlaku penurunan indeks, penurunan indeks daripada segi jenayah. Wallahu alam begitulah yang direkodkan pada Desember 2018. Jenayah itu dia kata menurun. Okey? Baik. Dan lima negeri yang paling selamat trivia. Eh kita buat trivia sikit. Lima negeri yang paling selamat di Malaysia. Katanya yang pertama mana tentangan tuan, -tuan rasa? Johor, salah. Sabah. Sabah. Sabah yang kedua? Terengganu. Yang kedua Terengganu. Yang ketiga mana? Saya tak ingatlah mana. Ah ha, tapi Johor tak tersenarai. Yang keenam Perlis tapi Johor tak senarai dalam enam negeri yang paling selamat dalam statistik. Maksudnya maksudnya saya rasa Johor tu di tengah-tengah lah. Ha, dia tengah-tengah. Berkemungkinan itu kajian statistik eh tuan-tuan Haji, puan-puan Okay. Baik. So itulah yang kita kata hari ini kajian jenayah, jenayah ini semakin hari semakin kita nampak dah macam apa dah sekarang hari ini kan. Na'udzubillahimin zalik. Dan ha, kalau kita kalau dalam Islam bagi orang yang melakukan pembunuhan ini dia dikenakan apa? Dia kena qisas. Kan? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fi qatl. Kena qisas. Tapi kalau kata dia kena qisas, kemudian kita cerita tadi A e, bunuh si B. Eh, A e, bunuh C B. Kemudian dia jumpa dengan keluarga si B, jumpa dengan keluarga si B, si B kata apa? Keluarga si B kata, "Eh, dia tak ada tanya si mati, si matilah, mati dah memang matilah." Okey. Ini kita cerita pasal pembunuhan. Tanya dekat keluarga CB. Tanya dekat mak dia. Mak dia nama Mariam. Tanya dekat cik Mariam ni. Cik Yam. Macam mana Cik Yam? Nak maafkan tak si Karim ni? Contoh nama dia Karim lah. Okay. Tak payah apa Karim teruk sangat kan? Antara nama Allah kita pun nama lebay lah. Boleh lebay kan? Eh? Tak boleh sangat. Baik pula. Apa nak pun nama? Ha? Zam eh? Zam. Okay Zam. Okay baik. So Zam ni dah bunuh anak Cik Yam. Okay, kita pun nama senang sikit. Zam dah bunuh anak Cik Yam. Cik Yam macam mana Cik Yam? Kalau Cik Yam kata dia nak kalau dalam hukum Islam, kalau kita di di Malaysia sekarang ni kita menga dia membunuh ni dia bawah apa? 302 kanun kesesaan. Seksyen 302 kan. Eh. Kan kanun kesesaan kan dia kata masuk pembunuhan. Dia ada berapa berapa aktiviti jenayah yang termasuk dalam hukuman dia membunuh. Kan antaranya yang termasuk dalam membunuh ialah yang melawan yang dipertuan agung. Kan perkara satu, uh, Syekson 121 ke apa? 121, 121. Kan contohnya yang berlaku dekat dulu pada 2 Julai 2000, tahun 2000 apabila geng-geng Al-Ma'unah menyerang kan apa ni kem Wataniah Wataniah mereka ni serang kemudian mereka nak jatuhkan mereka bagi berapa jam supaya waktu itu Perdana Menteri ketika itu uh, kita punya Perdana Menteri sekarang lah. Kan uh, Datuk Seri Mahathir, Mahathir untuk letakkan jawatan. Dalam masa berapa tempoh jam. Kalau tak jawatan kami akan gulingkan kerajaan ketika itu. Na'udzubillahimin zalim kan mereka kata ah, ini al-maunah mereka nak buat Dan ah, ini yang mereka mereka melawan dan kemudian orang yang melakukan antara yang dapat hukuman membunuh juga yang akan dibunuh dalam hukuman bunuh ialah siapa dia orang yang buat rompakan kan dia rompak kemudian dia bunuh dan antara lain yang dapat hukuman membunuh yang termasuk dalam syarikat 302 kanun sisaan itu adalah mereka yang melakukan pembunuhan tadi itulah Okey, Bergaduh dengan tunang, tunang tak nak dengan cakap, ajak kahwin tak nak kahwin, tiba-tiba dia bunuh. Ah, itu termasuk dalam golongan itulah. Okey, 302 kanun sesaan itu. Dan kalau dalam Islam, si tadi si Zam tadi jumpa Cik Yam, Cik Yam macam mana ni Zam ni dah bunuh apa, Cik Yam ni kata tak apalah mati dah mati, makcik bukan boleh buat apa, makcik maafkan dia. Maka dia kena hukuman yang kedua iaitu diat, diat ini denda. Okey, Dia kena denda, denda ada sekian nilai lah berapa ratus ekor unta dia kena bayar dan sekian-sekian. Kalau makcik tu kata tak apa, dia tak perlu bayar, makcik maafkan. Yang penting kau bertawabatlah kepada Allah Subhanahu SWT. Kembali kepada Allah Subhanahu SWT. Kan? Ha, pun boleh juga. Ha, nah, itu ada tiga perkara lah yang perlu di, dalam perbincangan fik ulama' berkaitan tentang jenayah. So saya tak nak memperhalusi berkaitan dengan fik ni. Dia banyak lagi perbahasan tentang membunuh. Membunuh ada membunuh dengan sengaja, bunuh dengan tidak sengaja, separa sengaja dan sebagainya. Cuma yang kita pasti hari ini iaitu masalah kepada Masalah apabila kita termasuk dalam golongan yang melakukan pembunuhan. Kan nanti ada satu bab dalam ni, nanti kita akan jumpa tak saya dalam bab yang ke-25 kalau saya tak pasti, iaitu bab membunuh diri. Ah ha, bunuh diri. Yang tu bab lain pula. Membunuh diri ni adalah antara bab orang yang putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak tak kes macam ni tuan-tuan Haji? -tuan -tuan, Banyak. Kan apabila mereka putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, mereka rasa, kenapa aku? Kenapa aku? Kenapa aku? Kan? Kenapa aku je masalah Tuhan? Kenapa Allah uji aku? Sebenarnya kalau kita boleh jawab dekat dia bukan kau saja aku pun ada masalah. Kan? Betul tak? Semua ada masalah. Cuma kadang-kadang, iyalah cuma bezanya kita ni dia tulis masalah dekat Facebook. Kan? Kalau dulu mak-mak dulu, anak demam, ambil kain basah, lap dekat anak, bubuh dekat dahi. Mak sekarang tak. Ya Allah, sembuhkan anak aku tulis dekat Facebook. Kan tembuhlah kat anak aku lepas tu tak gambar anak. Yang anak anak demam. Tapi anak dia tak ubat pun yang dia berdoa dekat Facebook. Kan? So tuan-tuan Haji, semua orang ada masalah. Kan? Cuma masalah kita itu, kan? Orang tak bezanya masalah orang dengan kita. Orang tak bercerita. Orang senyap je. Jadi jangan kita kata kenapa aku, kenapa aku tentu Haji. Tak itu kalau kita dengar kisah Nabi Ibrahim AS. Macam-macam ujian Allah berikan kepadanya. Kan? Lepas satu-satu. Nabi Muhammad tentu Haji. Dalam maulidur Rasul. Kita baca tentang Nabi kan? Kan tentu Haji? Kita baca kenapa tiap-tiap tiap tahun kisah Nabi itu dah berapa puluh kali. Kalau umur dah enam puluh tahun, dah berapa kali dah dengan kisah Nabi tuan-tuan Kalau ada lima puluh tahun, berapa kali dah dengan kisah Nabi. Nabi ni ujian macam-macam. Kan? Dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj, Allah Subhanahu Wa Taala bawa Nabi melalui, meng mengikut melalui apa? Burak. Tetapi dalam peristiwa hijrah, Nabi kena jalan kaki dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa tak bawa naik burak? Sedangkan dia nak buat apa? Dia nak sebarkan agama Allah. Tolonglah hantar pengangkutan waktu tu. Hantarlah burak. Tak, tuan-tuan kan? Macam-macam Allah uji Nabi Muhammad. Bermakna tuan-tuan haji -tuan, kita perlu faham ujian itu bukan tanda benci Allah. Tetapi tanda Allah sayang kepada kita. Kerana ada satu manusia yang bila mana Allah uji dia. Kadang-kadang ujian ni Allah tak uji dia dengan masalah. Allah uji dia dengan harta. Makin dia lupa Allah, makin Allah banyakkan harta dia. Falam mana suma zukirubi dan surah Al-An'am ayat 44. Enor kan? Falam mana suma zukirubi. Tak kala mereka melupakan peringatan yang telah kami berikan kepada mereka. Maka kata Allah Subhanahu Wa Taala, kami akan bukakan la fatahna alaihim abwaaba kulli kami akan bukakan segala pintu segala-galanya kepada mereka. Sehinggalah apabila mereka bergembira, mereka seronok dengan apa yang telah kami berikan kepada mereka, akhaznahum baghtatan, kami akan rampas benda itu dengan tiba-tiba. Itu kita panggil apa? Istidraj oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Istidraj yang mana kadang-kadang kita makin lupa dengan Allah, makin senang Allah bagi. Allah bagi macam-macam. Dia nak harta, dia buat bisnes. Bisnes menjadi. Semayang tak semayang, zakat tak bagi. Kan? Isteri dia tak jaga elok-elok dan sebagainya. Dia maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi Allah bagikan dia rezeki. Rezeki melempah-lempah lah sekali sampai satu masa. Allah kata, Akhaz nahum Kami akan rampas dengan cara tiba-tiba. Tuan-tuan Haji, Allah ambil nyawa dia secara tiba-tiba. Tak ada sempat untuk dia bertaubat. Sebab itu tuan-tuan Haji, kalau kita pernah kaya, tiba-tiba Allah jatuhkan kita dalam keadaan kita masih lagi sedar bernyawa, mungkin ada sesuatu yang Allah nak ingatkan kita dulu waktu kita senang, ada perkara yang kita lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur tuan-tuan Haji. Jangan sampai kita jadi seperti siapa? Seperti Fir'aun. Kan? Bila mana hatta idha adrakahul gharaq. Apabila nyawanya sampai ke apa? Apabila nyawa, dia nyawa dia sampai-sampai nak garak, nak tenggelam. Ha? Dia hampir-hampir nak tenggelam. Dia kata apa? Qalat amanat bihi Bani Israil. Aku beriman dengan aku beriman dengan apa? Aku beriman dengan Tuhan Bani Israil. Qal, aku beriman dengan Tuhan Bani Israil dan aku hari ini termasuk dalam golongan yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah berguna waktu tuan-tuan Haji? Inna Allah la yaqbilu tawbah. Inna Allah yaqbilu tawbah malam yuwagir Allah akan menerima taubat selagi mana nyawa tak sampai ke kerongkong dua keadaan Allah tak akan terima taubat pertama nyawa dah sampai kerongkong waktu nazak Allah dah tak terima taubat yang kedua bila mana tulu an syamsi mim bila matahari terbit daripada daripada barat selain daripada itu Allah Maha pengampun Allah Maha penyayang Allah Maha pengasih tuan-tuan Haji mohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala ada soalan tuan-tuan Haji habis untuk tajuk yang kedua Nanti kita akan masuk tajuk yang seterusnya, tajuk sihir, sihir, sihir. Ada soalan? Ashabul Yamin golongan kanan ada? Apa golongan kiri ada? Tak ada eh? Ashabul Syimal bahaya dalam Quran Al-Hasyr Al-Syimal tu golongan neraka. <laughs> kan? Ha so saya tak sebut Ashabul Syimal lah. Okey, perempuan aja dekat belakang. Ada soalan? Ha, terus tengok kitab. Baik, bismillah. Jadi mudah-mudahan tuan saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa mudah-mudahan Allah merahmati kita Allah memberkati kita Allah sentiasa istiqamahkan kita atas agama Allah Subhanahu wa taala. Aku liqali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Subhanakallah bihamdik Ashhadu an